bila benda yang buruk berlaku di Malaysia ni, saya selalu suka tengok kepada liputan media Singapura. Kenapa KJ buat macam tu? Sebab KJ tahu apa yang KJ akan jumpa. Why do you look for something that piss you Sebab off? saya ni kompetitif. Ya, dan kalau diberi peluang, ditakdirkan satu hari nanti saya jadi ketua kerajaan Malaysia, Merdeka, Merdeka, Merdeka. Selamat datang ke episod 121 yang dirakam pada Hari Merdeka, Hari Kebangsaan. Syahril, selamat Hari Kebangsaan. Selamat Hari Kebangsaan KJ. Apa pandangan dan perasaan Syahril pada Hari Kebangsaan negara kita pada tahun ini? Mesti ada refleksi tertentu. Sekarang ni sewaktu umur saya yang belum lagi 4 siri tapi hampir. Dan sebagai seorang bapa, Hari Merdeka ni bawa satu erti yang beza sikit KJ, sebab saya cuba menerapkan cerita-cerita dan nilai-nilai kemerdekaan kebangsaan kepada anak saya yang masih berumur baru 6 tahun. So dia baru nak faham konsep negara bangsa, benda-benda macam tu yang saya rasa dia boleh belajar kat sekolah besok. Tapi elok juga datang daripada ibu bapa dia dulu. So kalau dulu mungkin waktu belum jadi ayah, kita just anggap merdeka ni refleksi diri sendiri. Sekarang ni mungkin ada kebertanggungjawaban yang berbeza untuk saya. Ya, dan adakah Syahril pada tahun ini telah membawa CJ anak ke mana-mana? Tidak bawa pada hari ni, tapi ini kat tahun kedua dia duduk depan TV dan menonton. Saya agak garang bab TV ni. Saya tak berapa bagi sangat nak saya tengok. Tapi ada tarikh-tarikh tertentu lah. Birthday dia dan juga Hari Merdeka adalah 2 hari yang automatik dia dapat tengok TV, sebab saya nak bagi dia tengok perarakan. Ya, dan satu hari nanti saya akan bawa dia insyaAllah. InsyaAllah. Tahun lepas saya bawa Rafe ke perarakan Hari Kebangsaan di Putrajaya. Dan ini anak bongsu saya. Beliau pun telah mendapat pendedahan yang teristimewa pada hari tersebut. Setiap hari Merdeka ni Syahril, saya cuba memikirkan soal identiti dan asal usul negara kita. Saya ni seorang amateur historian lah. Saya bukanlah belajar sejarah di universiti, tapi saya suka pada sejarah. Dan kita akan bincang nanti antara komen-komen dalam episod yang terakhir bersama dengan Datuk Seri Ismail Sabri. Ada komen yang kata kenapa nak kena bincang benda yang lama, move on sajalah. Tapi itu menandakan anda mungkin tak sayang dan buta sejarah. Sebab tu saya suka sejarah. Saya suka tengok balik kepada sejarah. Dan untuk mencari asal usul identiti negara kita. Dan untuk negara kita ni Syahril, 31 hari bulan Ogos tahun 1957, merdekanya semenanjung Tanah Melayu. Dan diisytiharkan kemerdekaan oleh almarhum Tunku Abdul Rahman. Saya suka tengok kepada lirik lagu kebangsaan negara-negara yang ada, negara-negara yang berdaulat, untuk memahami asal usul dan juga mungkin boleh dikatakan sebagai DNA sebuah negara tersebut. Dan bila kita tengok kepada lirik Negaraku, iaitu lagu kebangsaan, National Anthem Malaysia, dan pada waktu itu semenanjung Persekutuan Tanah Melayu. Mana baris ataupun ayat yang paling favourite Syahril? Dia anthem kita istimewa sebab dia tak panjang, berbanding dengan negara-negara lain. Kadang-kadang kita tengok Olimpik ada yang panjang kan. Negaraku padat dan ringkas. Tanah tumpahnya darahku? Yeah, I thought you would say that. Sebab tanah tumpahnya darahku ni adalah visceral lah kan. That means the land on which my blood spills. So itu yang paling visceral. And then it follows up with rakyat hidup bersatu dan maju, aspirational. Kita united dan kita ni akan progress. It ends with raja kita selamat bertakhta. If you look at that, dia encapsulate di mana kita letak raja kita tahu. Raja kita tak rule, tetapi dia reign. Sebab kita ada rule of law. So, but my favourite is rahmat bahagia
Tuhan kurniakan. Because I want to explain kenapa, Syaril. Because saya bila dah berumur macam Syaril katalah, as we get older ni, of course kita mementingkan soal kemajuan, progress. Tetapi ada sebab bila lirik itu dipilih dan ditulis. That sentence, rahmat bahagia Tuhan kurniakan. That means the grace of happiness is bestowed by God. Tuhan boleh kurniakan apa-apa. He can grace you with anything. But He specifically graced us with happiness. Maksudnya, and this comes to economic development, Syaril, and you know this kan. Economic development now has moved lebih daripada hanya material, lebih daripada hanya GDP, kepada contentment dan well-being. Kalau kita tengok soal contohnya Bhutan, for instance, dia tak cakap soal GDP lagi. Dia cakap soal gross national happiness. Dan aspiration Amerika Syarikat juga adalah life, liberty and the pursuit of happiness. So saya selalu balik kepada ayat tersebut, that God has bestowed happiness upon us. Dan bagaimana kita nak cari jalan untuk memastikan bahawa kebahagiaan itu dikekal, nikmat kebahagiaan itu dikekal dan juga ditambah lagi oleh usaha kita. So coming back to the DNA of our country. DNA of our country sebenarnya, sebab Tengku Abdul Rahman almarhum, dia selalu kata saya nak jadi the happiest Prime Minister. Dan kita tak faham sebenarnya apa yang dimaksudkan sebagai the happiest Prime Minister. Adakah dia seorang yang jolly, yang suka enjoy dan sebagainya. Tetapi I think he meant more than that. I think he meant that the progress dan juga perpaduan yang ada pada negara ini mesti menyumbang bukan hanya kepada satu kejayaan material, tetapi juga a heightened success, happiness, spirituality, dan benda tu dah terkandung dalam you know, arguably the most important song of our country. I don't know, Syaril, if you have any reflection on that. This is very meaningful reflection, KJ. Saya pun bukanlah pakar sejarah. Dan kalau saya nak pilih disiplin akademik yang paling kegemaran saya, KJ, I think you know this, it's probably sociology. Itulah jurusan sarjana saya, master saya. And in sociology, bukan hanya kita cuba menceritakan macam mana KJ ceritakan asal-usul dan sebagainya, tapi lebih mendalam daripada itu, kita tengok sama ada perkara itu bagaimana ia diterima oleh masyarakat. Dan kalau saya boleh put a bit of, not that I want to put a bit of a downer to what you just said, KJ, tapi it's worthwhile to extend this discussion. Bahawasanya dalam Malaysia, versi yang KJ ceritakan tadi itu satu versi. Tapi mungkin yang lebih penting untuk kita bahaskan sekejap ialah bagaimana DNA Malaysia ni contested. Contested bahasa Melayu apa? Dia bukan bertandingkan, tapi tidak pernah sebenar-benarnya dipersetujui. And itu masalah ataupun kelemahan identiti nasional kita pada pandangan saya. Sebab KJ boleh bagi versi itu, dan saya rasa itu versi yang sangat mengagumkan dan boleh diterima. Tapi akan ada pihak lain yang kata saya tak kenal versi itu. Kerana DNA negara Malaysia ini berbeza-beza mengikut kanta pandang masing-masing. Dan tempoh hari saya, kejap lagi nak bincang sikit tentang KS lagi, kita punya produk baru. Saya ada sebahagian daripada rakaman KS lagi ni, saya bawa Tan Sri Nazir Razak, saya boleh cerita lah sebab dah letak kat Instagram story, pergi ke Memorial Tun Razak KJ. Dan saya mendengar bagaimana beliau, itu pandangan dia sebagai anak Perdana Menteri nombor 2 generasi kemerdekaan, tentang versi dan DNA Malaysia pada sudut pandang dia. Dan mungkin isu dia KJ ialah, saya pernah sebut, Malaysia ni disebabkan kita tak berani untuk betul-betul menekan apakah DNA yang perlu dipersetujui oleh semua. Maka apa yang jadi ialah kita menjadi negara kompromi, dan kita cuba mengelak berbincang perkara-perkara yang sukar, yang contested, yang mungkin sensitif, dan kita elak, maka dia jadi sebuah negara kompromi. Dan kesannya ialah, implikasinya ialah, ya, kita dapat kekalkan perpaduan, kita dapat kekalkan keharmonian, ya, insya-Allah, alhamdulillah. Tapi negatif dia ialah kita tidak ada mitos kebangsaan yang dipegang oleh semua. KJ gunakan contoh Amerika Syarikat.
Life, Liberty and the Pursuit of Happiness. Dan mungkin versi sepupu dia adalah The American Dream. Kononnya di Amerika Syarikat sajalah sesiapa saja boleh datang dan boleh berjaya. Tak betul pun. Dan kalau ikut statistik dan data, I don't think that's true at all. Ada places lebih mudah. Tetapi itulah mitos yang dipegang. Dan apa lagi mitos dan juga DNA Amerika Syarikat. Mereka tak suka kerajaan ataupun pemerintah yang terlalu mengongkong. Jadi cukai dia tak suka. Walaupun mereka mungkin di bawah dalam sosioekonomi, they don't really like an overbearing, overtaxing state kan. Itu DNA Amerika Syarikat. Walaupun boleh dibahaskan baik buruk, tapi itulah yang dipegang oleh majoriti besar. Di Malaysia saya tak boleh jelaskan apa sebenarnya DNA dia. Sebab masing-masing akan ceritakan kalau seolah-olah kalau kita bagi tahu orang maka mereka akan percaya itulah DNA. I don't think so. Dan itu benda yang mungkin generasi-generasi selepas ni kena fikir macam mana nak memecah dominasi kompromi ni kepada satu yang lebih aspirational, yang lebih berani, yang lebih jelas apa sebenarnya yang kita nak bawa Malaysia ni, dan kita minta semua rakyat Malaysia cuba berpegang kepada identiti atau DNA itu. Is it compassion? Is it merit? Is it what is it? I don't know we have ever answered that question. Ya, saya rasa refleksi Syaril sangat-sangat menarik, dan saya tahu Syaril memang sentiasa mengungkapkan keadaan di negara kita. Bukan hanya soal sejarah DNA, tetapi keadaan politik hari ini dengan menggunakan kenyataan ataupun istilah kompromi. Seolah-olah kita terpaksa settle untuk sesuatu yang mungkin tidak optimum. Tapi mungkin saya nak balas dengan satu idea, Syaril. Dan mungkin idea ni tidak mencukupi untuk aspirasi Syaril. Mungkin idea ini tidaklah setanding the shining city on the hill, seperti mana orang Amerika menganggap negara mereka kan. Tetapi mungkin DNA kita not compromise, tetapi it's accommodation. Dan mungkin usaha yang nak dibuat oleh Syaril yang disebutkan tadi betul-betul introspektif, mencari the other Malaysian history, the alternative views of history dalam Malaysia, boleh dibuat, tetapi kalau dicungkil terlalu banyak, mungkin ia akan mendedahkan parut yang terlalu mendalam. Dan maybe that's what we've become. You know, sometimes in the pursuit of happiness, kita acknowledge trauma, tapi sometimes in the pursuit of happiness also kita move away from the trauma. Dan kita anggap bahawa okay, mungkin ada perbezaan dari segi kanta sejarah dan sebagainya, tetapi kalau kita terus memikirkan benda tu, dwell on that, ia tidak akan membawa kepada apa-apa yang positif. Mungkin. So I mean, there's many ways of looking at this lah. I'm not saying your way is wrong, my way is right, my way is right, your way is wrong. Tetapi mungkin itu juga DNA kita, dan I think it is still instructive masing-masing untuk kita cuba mengekalkan kebahagiaan ini ataupun mengejar kebahagiaan ini sebagai satu matlamat yang lebih syumul, yang lebih well-rounded than just material gain. Dan mungkin dokumen terakhir kita pernah cuba buat benda ni adalah Rukun Negara. Tapi mungkin perlu dikemas kini. Saya bukan kata Rukun Negara lapuk ataupun tak laku, tapi cerminan pada realiti hari inilah. Berapa orang yang tahu tentang Rukun Negara? Berapa orang yang betul-betul menjiwainya? Tapi Syaril, you know, dokumen macam Rukun Negara, even lagu kebangsaan for that matter, ini semua adalah dokumen ataupun ini semua adalah penciptaan yang datang melalui proses politik. Political process. Anthems are written by those who are in charge at that point in time. National ideology seperti Rukun Negara is written within the context of a political moment selepas tahun 1969. Saya risau, Syaril, that maybe now dengan keadaan politik yang fractured, yang tidak macam saya katalah, yang compromised, yang tidak ada satu dominant narrative dan polarisasi yang sangat tinggi, agak sukar untuk negara kita setuju kepada satu dokumen ataupun satu naratif ataupun satu wawasan yang baru.
even wawasan 2020 yang boleh dikatakan arguably lah dokumen ataupun aspirasi yang hampir. I mean, let's face it lah. Give credit to almarhum Tan Sri Nordin Sopi actually who wrote it, yang menulis wawasan 2020 yang dilafazkan oleh Tun Mahathir. That came closest to rukun negara, tetapi itu pun contested. You know, it was contested, especially by opposition and all that. So itulah, I don't know whether we can land as a country sebagai sebuah negara kepada satu masa yang akan datang. Dan you know, many successive prime ministers have tried it. TN50 Najib kan. So in fact, you know, even Madani punya narrative in some ways adalah usaha ke arah penulisan naratif baru. Mungkin macam KJ kata, bila dibawa oleh proses politik dan parti politik, dia akan sentiasa ada sedikit dalam hal itu. Dan kita tidak ada space ataupun ruang masyarakat sivil yang cukup luas untuk menghasilkan benda ni. Balik-balik masyarakat sivil pun lala dia akan jumpa dengan politician juga, minta endorsement. Ataupun masyarakat sivil ni dia hanya tertumpu kepada elit saja. Ataupun orang yang sama. Orang sama dan isu yang agak narrow lah. Mungkin itu yang perlu difikir. Dan saya rasa last untuk saya fikir dalam komen, kita perlu memartabatkan bahasa kebangsaan, maka itu akan saya boleh agak itu akan menjadi antara komen dalam episod ni. Fair. Saya rasa itu salah satu komponennya, tapi dia tak cukup. Saya agak yakin kalau semua orang cakap bahasa yang sama pun belum tentu kita boleh mimpi benda yang sama, aspirasi benda yang sama. Jadi aspirasi tu yang perlu ditetapkan satu hari nanti. Tapi kita harap kepada pendengar dan juga penonton keluar sekejap kekal bahagia, dan kita harap bahawa akan terus dinikmati rahmat bahagia yang dikurniakan oleh Tuhan. Kita nak komen sikit tentang episod yang terakhir bersama dengan mantan Perdana Menteri Malaysia Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Mendapat sambutan yang hangat, hebat, dahsyat. Antara episod yang paling cepat lah mengikut Isa editor kita. Antara episod yang paling laju, pecut. Apa pandangan Syaril tentang feedback? Sebab saya tahu Syaril risau selepas rakaman episod. Syaril kata ini episod softball. Softball ni bola yang apa, Bobby? Bola lembut. Softball ni aku tanya kau lah, bola lembut. Okay. Bola lisut. So softball maksudnya mudah, soalan yang mudah. Maknanya Syaril dengan KJ telah tidak mencabar Ismail Sabri. Tapi saya tak fikir begitu, Syaril, sebab kita nak dalam certain interview kita hard talk. Contohnya dengan siapa kita hard talk? Dengan Wan Faizal kita hard talk, mungkin dengan Saifuddin Nasution kita hard talk. Tapi ada certain yang kita bukan softball, tapi kita nak extract. Kita nak extract, bukan kita nak extract. Cabang Jo, Mak Sabri, kita tahu kalau kita hard talk dia akan climb up. Dia akan rasa defensif. So kita terpaksa tarik tali sikit. Apa pandangan Syaril? Saya agak terkejut dengan positif. So positively surprised bahawa Datuk Seri Ismail Sabri lebih terbuka dalam wawancara itu. Mungkin apa yang KJ kata tu adil, cara kita tanya tu sebab kita kenal dia, memudahkan beliau lebih mendedahkan perasaan dan juga. So saya rasa benda tu saya tak sangka. Saya selain daripada khawatir tentang softball tu, saya juga khawatir ia akan jadi, terus terang lah, ia akan jadi satu episod yang agak bosan. Sebelum kita wawancara tu saya risau maybe Dato' Mail ni will just answer biasa, safe answers. Saya rasa dia lebih berani daripada yang saya mungkin bayangkan sebelum. Jadi saya silap di situ. Lebih penting daripada benda-benda itu, saya fikir ia juga menarik, dan kenapa ia dapat pecutan yang baik KJ, ialah dapat mendedahkan senario seorang Perdana Menteri yang mendapat tekanan yang mungkin orang luar daripada politik dan kelompok politik ni tak berapa tahu lah. Saya dapat beberapa komen daripada even politician parti lain yang WhatsApp saya. Dia kata, I knew UMNO was having a difficult time, but I didn't know it was that bad.
So saya kata I mean one day I'll sit down and talk to you about it. But memang ramai yang tak tahu betapa seriusnya ketegangan antara. Dia ingat UMNO ni apa? Dia ingat it's just wayang ataupun UMNO being satu side kat sini cover each other. Tapi I said no, the split was really real. Dan ia juga refleksi tentang masa saya dalam penjabat Perdana Menteri dan juga sebagai ketua penerangan dalam UMNO. So it was you joked and said saya reptilia. But the more serious point KJ lah, that was a very difficult time for me. Because not because of split loyalties, because saya really cuba untuk bawa kepada satu keberhasilan yang perpecahan itu tidak perlu berlaku dan everybody can win. Semua menang. Dan semua menang. Kalau tak semua pun everybody in the party wins. Tapi satu lagi refleksi yang kalau saya jujur pada diri sendiri ialah I think that was the moment KJ ketika di mana it was very difficult to know what was the right thing to do. Whether it was the EPF withdrawal yang saya tolak walaupun Datuk Seri Najib nak, walaupun Ketua Pemuda nak, jadi saya tahu the party was going to whack me. There were moments I stood up for what I believed in, tapi ada juga ketika saya fall. And there were many things yang parti buat ataupun siapa buat yang saya tak apa setuju. And I maybe didn't have the full guts. Fall ni mengalah lah. Fall ni mengalah lah. Ada masa saya mengalah. So saya fikir balik, kenapa saya mengalah? And mungkin saya mengalah KJ kalau saya jujur ialah sebab saya tak nak ditolak oleh mereka yang akan mencalonkan saya jadi calon dalam pilihan raya. Pasti. So I was driven both by sincere motivations but also unholy motivations. And itu adalah kebenaran sebagai orang politik. Tak ada keikhlasan yang ataupun tak ada, bukan semua orang politik ni just nak buat benda yang untung untuk diri dia. Dia ada juga keikhlasan. Saya rasa saya memang ada keikhlasan. Tapi ada juga unsur nak pastikan saya tak mati. And mungkin dalam 10 tahun lagi saya akan tengok balik, was that the right thing to do? Was that not brave enough? Was I brave too late? So all these are difficult questions yang hanya saya akan jawab. Orang lain boleh komen lah, tapi it's my answer to myself, which I'm still processing. So dia episode tu membuka balik proses tu episode tu. Ada saya terbaca kawan saya, dia tulis ni ibu kepada intern kita Maris Alena. Dia tulis this was one of the most difficult episodes to watch. Dia tak boleh tengok straight. Dia kena break sebab dia terlalu beremosi dalam episod tersebut. Dan saya pun sama juga. Saya faham apa yang dia cakap. Sebab ramai yang tulis yang episod tu menarik sebab untold story behind the scenes. Sebab Datuk Maya tak pernah cakap benda ni tau. That was the first time dia cakap. Dan saya rasa dia tahan banyak juga tu. Ya, dia tahan gitu. Dia tahan banyak juga tu. Sebab dia pun masih lagi ketua bahagian, masih lagi dalam saf kepimpinan UMNO dan nak jaga, yalah, hubungan dia mantan Perdana Menteri Malaysia. Dia bekas Perdana Menteri Malaysia. So ada banyak yang tahan. Tapi you were there, I was there. Kita tahu yang bagaimana dilema yang besar, how torn he was as a person. Kan, as a leader, dia tahu yang what was right, dia tahu apa yang sepatutnya dibuat untuk kembalikan keyakinan UMNO, untuk membina semula UMNO dan sebagainya, untuk kestabilan negara. Tetapi dia torn dengan juga kesetiaannya kepada parti. I think he was at pains to say dia setia kepada presiden, dia setia kepada parti. So dan bila dia terpaksa buat apa yang dia buat, at the end of the day, saya rasa tidak adil sebab dia seorang yang dibawa ke titik dilema tu, the horns of the dilemma, dan dia telah memilih parti. And then at the end of the day, it cost him everything lah. He sacrificed everything dan dia hilang segala-galanya. As we said dalam episod tersebut, dia boleh saja, dia dah pisau dah ada, dia boleh tikam, dia boleh go for it. He chose not to do it. He said because out of loyalty, we accept that at face value. Dan akhirnya dah sampai ke tahap Perdana Menteri, dia hilang segala-galanya. Dan because of that, sebab itu dia telah pun menghadap satu usaha daripada pemenang pilihan raya yang lepas untuk melenyapkan dia daripada sejarah Malaysia.
You're talking about pemenang dalam UMNO lah, bukan? Dalam UMNO dan juga sekutu UMNO dalam kerajaan yang ada hari ni. I don't think there's a kind word that's been said to Ismail Sabri or about Ismail Sabri lah. Mainly. Dan bila kita They haven't really gone after him the way they've gone after Tan Sri Muhyiddin. But but tak ada acknowledgement, tak ada pengiktirafan. In fact, saya terima message sama daripada Syaril dengan Syaril daripada Kian Meng yang kata episod ni bagus sebab ramai yang tak tahu betapa pentingnya peranan Ismail Sabri untuk menstabilkan politik dengan usaha untuk mengadakan confidence and supply agreement atau perjanjian bersama dengan pembangkang pada waktu itu. So mungkin I think on a different level saya tengok apa yang terjadi kepada Pak Lah juga dan saya tak nak benda tu jadi pada Ismail Sabri. That's why, sebab itulah saya rasa episod itu agak penting untuk kita letakkan sebagai tanda sejarah lah. At least usaha daripada KS untuk menyampaikan satu sudut sejarah yang mungkin berbeza daripada naratif dominan pada hari ni. Dan biar penonton tetapkan sendiri lah versi mana yang ataupun hybrid mana yang diambil. Tapi saya rasa Mae ni dia pandai juga. I think he came with that killer line at the end. No, that the killer line was not that. Lebih baik orang ingat saya sebagai orang baik daripada orang jahat. I think he had that in his pocket. You think? Yes. Or you think it was spontaneous? Sebab satu benda pasal daripada semua ayat tu lah yang keluar dalam komentar yang dapat banyak vote. I see. Okay, orang favorite line. So satu perkara pasal Datuk Mail ni is you like you said poker face. So kita pun tak tahu ini spontan ke, dia dah plan ke, dan itu mungkin identity politik dia lah. You don't know. Orang joke he's an accidental prime minister, but how accidental was that? You don't know how so accidental. Mungkin dia dah rancang lama, kita yang lalai. So itu antara perwatakan dia lah. It looks like he stumbled upon things, but also we have seen, kita dah nampak ada benda-benda tertentu yang he's a bit more killer instinct than he looks. Absolutely. So kalau belum lagi menonton ataupun mendengar episod bersama dengan Perdana Menteri Malaysia ke-9 Datuk Seri Ismail Sabri, saya dan Syaril sangat-sangat mengesyorkan anda mendengar, walaupun panjang tetapi memang benda yang tak pernah disebut dan tak pernah diketahui oleh orang ramai. Syaril, sebelum kita pergi ke break dan mula dengan kupasan isu-isu semasa, mungkin Syaril nak cerita sikit tentang perkembangan kita iaitu platform kedua yang akan kita lancarkan dalam mungkin sebulan 2 lagi, iaitu KS Lagi. Saya dengar Syaril telah pun mula rakaman KS Lagi. KS Lagi ni adalah platform media lifestyle ataupun non-political daripada KS, dan ini tidak sangat menampilkan K dengan S bersama. Kita buat benda-benda on our own, tapi dengan tetamu dan juga dengan personality yang lain, dan kita dalam proses merakam sekarang ni dan membuat editing supaya bila kita melancarkan nanti ada beberapa video yang dah sedia untuk tatapan anda semua. Mungkin Syaril nak ceritakan sikit sebab saya belum lagi buat apa-apa. Syaril dah buat 2-3 video dah kan? Saya dah buat 2 video. Saya dah buat 2 rakaman bersama dengan 2 tetamu. Kita tak payah ceritakan format rakaman itu, biarlah ia menjadi kejutan besok bila dilancarkan. Tetapi 2 tetamu yang saya dah buat, Tan Sri Nazir dan juga Datuk Kamarul Muhammad. Datuk Kamarul ni adalah pengasas Aerodyne. Aerodyne satu syarikat Malaysia yang kita bangga, syarikat drone dan data company lah. Dan kedua-duanya berkongsi sisi kehidupan mereka yang lebih casual. Tapi ada juga borak-borak serius KJ. Terutamanya dengan Tan Sri Nazir, ada topik-topik tentang keluarga dia yang saya yakin akan menjadi viral ataupun menjadi tatapan ramai. So 2 episod yang telah dirakam, tapi kita belum tetapkan lagi bila nak dimuat naik, dan sedang dalam proses production. KS Lagi ni dia lain daripada podcast kita duduk lebih kurang ambil terus boleh muat naik keesokan harinya. Tapi untuk KS Lagi ni semua produce content lah kan KJ. So I'm sure KJ pun ada perancangan kalau nak share sedikit bayang-bayang siapa yang KJ nak borak tu dan personality macam mana. Ya, saya pun sedang dalam proses untuk menjemput beberapa personality lah untuk saya interview. Mungkin Syaril telah mengambil langkah untuk pergi ke dunia korporat dulu. Mungkin saya ke dunia sukan sebab baru saja tamatnya Sukan Olimpik.
dan juga personality daripada dunia tersebut lah. Dan mungkin ada lagi yang nak diketengahkan, tapi kita kena fikir sebab kita tak nak benda ni terlalu serius. Macam saya tertarik juga dengan apa yang Syaril sebutkan tadi. Tan Sri Nazir ni adalah anak kepada almarhum Tun Abdul Razak. Jadi mungkin hint yang diberikan oleh Syaril, mungkin apa yang akan viral adalah cerita tentang Burger King, bosku BK, kekanda kepada Tan Sri Nazir. Betul tak? Ada? Mungkin. Yeah. You could say I couldn't possibly comment. Kita nantikan cerita tentang Burger King. Okay, kita break seketika dan kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod 121 KS yang dirakam pada Hari Kebangsaan, Hari Merdeka 31 hari bulan Ogos. Kami harap bahawa anda semua telah mengadakan ataupun anda semua telah berada bersama dengan keluarga untuk meraihkan negara kita, kebahagiaan negara kita, kemajuan negara kita, paduan negara kita pada Hari Merdeka tahun 2024. AIC satu ketika dahulu dikenali sebagai Anwar Ibrahim Club. Saya tak pasti Syaril masih lagi ingat AIC ke tidak. Waktu reformasi ada AIC, Anwar Ibrahim Club. Hitam kan? Baju orange dan hitam. AIC. AIC dekat universiti ada AIC. Tapi AIC sekarang dia tak perlu lagi AIC sebab dia jadi PMX. So AIC diambil oleh satu entiti baru. Siapa dia AIC ni? Asia Internet Coalition. Okay. Siapa dia? Sebuah persatuan perdagangan, lobby group lah basically, yang diasaskan bersama oleh eBay, Google, Nokia, Skype dan Yahoo pada tahun 2010. Lama dah. AIC melobi agensi-agensi kerajaan menangani isu-isu dasar awam untuk mudahkan perkembangan ekonomi internet di rantau Asia Pasifik. Itu mungkin ayat formal dia, tetapi basically it's a lobby group untuk kepentingan syarikat-syarikat inilah. Dan kita harap kepentingan syarikat-syarikat ini pada majoriti masanya juga adalah kepentingan ekonomi digital untuk Malaysia. Isu dia lah pada mungkin hari... Syaril boleh ceritakan sebab Syaril terlibat dalam alam ini sekarang ni. Apa tugas dan juga penjagaan lobby group? Apa yang dia buat? Lobby group ni apa? Adakah ini kumpulan yang berlega di aras lobby sebuah hotel? Mungkin itu asal usul perkataan lobby group. Boleh jadi so, right? Dia berada di lobby lounge, lobby lounge untuk cuba mempengaruhi pembuat-pembuat dasar sesuatu yang melalui lintas. So sebab itu dinamakan lobby group. Barangkali mungkin kalau kita salah orang boleh berbetulkan, tapi kelompok-kelompok ini saya rasa datang dari pelbagai jenis. Ada yang macam AIC ni, ada juga Chamber of Commerce yang mewakili kadang-kadang syarikat daripada sebuah negara ataupun daripada sebuah rantau. Ada juga persatuan-persatuan yang tempatan. Kita ada the National Chamber of Commerce yang formal, yang mana itu pun dipecahkan ikut kaum. Kita ada DPMM, Dewan Perniagaan Melayu Malaysia, Chinese Chamber. So sebelum orang nak marah parti politik berasaskan kaum, tanya dulu macam mana Chamber of Commerce pun boleh berasaskan kaum. So ada benda tu. Adakah dan mereka ni dia buat kerja pro bono, mestilah dia bayar staff dia. So pendapatan dia datang daripada mana? Pendapatannya datang daripada anggota industri tu menjadi ahli grup itu. So AIC ni akan dapat duit daripada Google semualah. Dia akan dapat yuran lah. So banyak persatuan seperti ini. Isu dia AIC, kenapa kita nak bincang pada hari ini, ialah berhubung dengan isu yang kita dalam KS pun dah bincang tempoh hari, iaitu perancangan kerajaan untuk mewajibkan syarikat-syarikat media sosial memohon lesen dan dikawal selia lebih ketat mengikut Undang-Undang Malaysia. Jadi syarikat-syarikat media sosial ni antara anggota kepada AIC ni lah. So AIC ni dia bagi dan dia tulis satu surat terbuka. Pertama dia tulis surat terbuka yang nampak terdedahnya pada 23 Ogos. Kemudian ada versi kedua pada 26 Ogos. Katanya ada versi ketiga juga. So 2 atau 3 versi. Tapi isunya ialah mereka telah keluarkan satu surat terbuka yang dipaparkan dalam laman web yang menolak dan mengkritik perancangan tersebut lah. Isu dia yang kedua ialah intipati surat ni kita bincang nanti. Pada versi pertama, banyak syarikat yang menjadi signatory lah kepada surat ini, termasuk syarikat Grab. Jadi ceritanya
syarikat Grab selepas surat ni keluar yang mengkritik perancangan kerajaan ni, yang menolak perancangan kerajaan ini, Grab tiba-tiba keluarkan kenyataan kami tidak dirunding pun untuk penulisan surat terbuka ini. Maka versi kedua keluar yang mana hanya tinggal beberapa syarikat sahaja. Siapakah syarikat-syarikat itu? Hanya 6 syarikat yang tinggal dalam versi kedua. Google, Meta, Facebook, Amazon, Apple, LinkedIn dan X Twitter lah. So 6 syarikat ni saja, syarikat-syarikat barat ini yang menjadi anggota kepada surat yang ditulis ini. So statement AIC ni telah mendapat maklum balas yang keras daripada SKMM, daripada Menteri Komunikasi, yang basically kata pelaksanaan tetap akan diteruskan bagi memastikan langkah proaktif kerajaan melindungi kepentingan dan keselamatan pengguna. Sebab macam kita bincang KJ, rasional kerajaan yang kita boleh bincang lepas ni ialah kerana ada banyak isu-isu cybercrime, soal jenayah kepada kanak-kanak, soal hasutan mungkin yang perlu dikawal selia dengan lebih ketat. Pihak media sosial, pihak AIC kata bincanglah dengan kami dulu dan janganlah membuatkan keperluan perlesenan ini kerana ia mengekang kepada inovasi ekonomi digital. So basically that's the story KJ. What do you think? Adakah fair apa yang mereka bangkitkan ataupun kita kena support kerajaan? Ya, saya telah pun mengikuti dengan begitu teliti isu yang berkait dengan Asia Internet Coalition ini. Dan saya dapati bahawa respon daripada Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia sangat tepat dan perlu kita memberi sokongan kepada Suruhanjaya tu dengan menteri sekali. KJ sokong menteri dia sekali. Dengan menteri dia sekali. Oh dahsyat dengan menteri dia sekali. Pada hari ini saya memang jurucakap kepada kepada kerajaan. Terbaik lah. Ya, dan mungkin cara saya menjadi jurucakap ni lagi hebat daripada dia, tapi tak apalah. Sempat lagi. Tapi saya sokong pendirian Fahmi dan juga MC sebab saya tak suka bila kita seolah-olah dicuba bully oleh lobby group syarikat gergasi ni. Adakah perasaan KJ ni terkait dengan pengalaman KJ dalam soal GEG dan lobby group tobacco? Of course. Pada waktu itu bagaimana saya berdepan dengan syarikat-syarikat tobacco ataupun tembakau, BAT, Philip Morris, dinamakan terus. Semualah, Japan Tobacco, yang telah pun secara langsung lobby kerajaan, saya Menteri Kesihatan pada waktu itu dan juga ahli-ahli parlimen untuk menjaga periuk nasi mereka yang mengundang kemudaratan kesihatan awam. Dalam hal ini Syaril, saya rasa samalah, saya rasa tak puas hati sebab Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia juga telah pun menyatakan bahawa dah diadakan sesi libat urus pada bulan Mei dan konsultasi awam sedang dirancang, dan sebelum apa-apa dah ada pendirian yang sangat tegas daripada AIC seolah-olah ini akan memudaratkan aspirasi Malaysia dalam ekonomi digital. Dan bila satu kumpulan lobby yang mewakili syarikat-syarikat gergasi ni bersuara, of course dia akan memberi kesan kepada negara kita. Dan saya sangat-sangat terkesan sebab saya tak suka bahawa mereka cuba cuci tangan daripada tanggungjawab, ya. Seolah-olah basically apa yang dicadangkan oleh AIC ni adalah tak perlu kerajaan mengawal selia syarikat-syarikat ataupun platform media sosial ini, ya, sebab mereka anggap bahawa mereka adalah medan yang neutral menyampaikan maklumat. Come on lah. Kita tahu anda bukan medan yang neutral. Kita tahu anda ada black box algoritma yang kita pun semua tak tahu macam mana algoritma itu berfungsi. Dan dengan algoritma itu, ini meningkatkan lagi polarisasi, kebencian. Ini meningkatkan lagi ketagihan anak-anak muda, kanak-kanak terhadap skrin, kepada device dan sebagainya. Sebab mereka sentiasa dihidang dengan apa yang mereka nak tengok. Anda yang mempunyai pandangan politik yang sangat ekstrim akan terus dihidang dengan pandangan yang sama.
sampai kita menjadi sebuah satu dunia dan sebuah negara yang berpolarisasi. So in terms of menjadi medan yang neutral, yang sentiasa memberi ruang yang seluas-luasnya kepada maklumat yang pelbagai ni, saya rasa you are lying, ya. Social media companies are lying if you are saying that it's a neutral space. Dan kita boleh tengok saja sekarang ni betapa polarizingnya X. Ada beberapa figure dalam X, Syaril, yang only lately saja tindakan diambil kepada mereka yang telah pun menulis benda-benda yang saya boleh katakan bukan hanya racist tetapi sangat-sangat ekstrim. Yang menjadikan beberapa kaum ataupun agama khusus sebagai sasaran. And you know, the social media companies belatedly take action or do not take action at all. Yang kedua yang nak saya sampaikan adalah isu pengawal seliaan diri ni, saya rasa tak boleh pakai lah. This self-regulation. Self-regulation. Kita orang kawal selia diri sendirilah. Itu yang dia minta. So dia minta supaya kerajaan jangan kawal selia, kita akan kawal selia diri kita sendiri. Kita tahu betapa banyaknya scam, betapa banyaknya gangguan seksual, betapa banyaknya serangan peribadi, betapa banyaknya doxing tengah berlaku di social media dan langsung tidak ada tindakan. Kita telah tengok bagaimana bila dibuat self-regulation seolah-olah itu hanya tertumpu kepada politik sahaja, tetapi benda-benda lain tak disentuh langsung. So bagi saya dari segi self-regulation berkenaan dengan scam, berkenaan dengan child abuse, berkenaan dengan benda-benda yang berkaitan dengan kesihatan awam ataupun berkaitan dengan cyberbullying, you've not done enough. It's not good enough. So major tech companies, saya tak percaya kepada anda. Dan sebab itulah saya rasa memang tepat pada masanya. Saya tak suka government overreach, tetapi dalam hal ini kerajaan telah buat benda yang tepat, iaitu untuk mula perbincangan ke arah mengadakan satu kerangka kawal selia terhadap media sosial. Sebab saya tidak percaya bahawa syarikat-syarikat teknologi terutamanya barat ini mereka akan merangka satu usaha ataupun satu kerangka self-regulation yang memadai ataupun mencukupi bagi Malaysia. Ya, terima kasih KJ bagi pandangan yang sangat jelas. Saya fikir untuk perbincangan kita, it goes back, dia kembali kepada apa kita rasa media sosial itulah. Adakah kita rasa media sosial ni adalah hanya platform semata-mata ataupun dia menjadi pemain yang aktif dalam membentuk naratif, membentuk pandangan tertentu. Dan apa yang KJ jelaskan adalah pada pendirian KJ dan saya rasa ramai pihak, ia bukan semata-mata satu platform yang neutral. Pun begitu KJ. Dia nampak neutral tu Syaril, tapi sebab dia ada black box algoritma yang kita tak boleh faham ni, dia end up apa yang you tengok nampak macam kepada you neutral, tetapi you dah masuk dalam echo chamber tersebut. Ada kamar gema itulah yang kita masuk kan. Dia mula-mula benda yang innocent, bab bola, kita hanya tengok bola ataupun minat-minat kita tertentu saja, tapi bila masuk hal politik ni dia boleh membawa kepada kecenderungan yang lebih polarized. But it goes back to what you think media social is. Dan kalau ia satu persoalan keseimbangan, kalau kita rasa ia masih lagi secara keseluruhannya satu platform, then saya rasa soalan yang adil untuk ditanya, walaupun kita sinis tentang AIC ni, berapa banyak tanggungjawab yang perlu dipegang oleh platform berhubung dengan konten yang dibuat oleh manusia, pengguna. So user generated content, saya rasa itu yang dalam surat tu saya baca, saya tertarik. I mean it's a fair question lagi je, right? Contohlah, berapa jauh kerajaan nak masuk dan mengatakan bahawa anda sebagai penyedia platform perlu bertanggungjawab tentang message-message dalam iMessage ataupun dalam FB Messenger, which are private messages, ataupun hanya dalam yang public saja yang anda perlu kawal selia dan anda dipertanggungjawabkan. So yes, I know where you're coming from, and of course we're very cynical. Big companies, big tech companies ni, of course they have a lot of power, MNCs. So we should, intuitively kita nak defensive. But I think it's a fair question lagi je. How much responsibility should we put on the platform provider? Saya rasa itu bakal dijawab dalam sesi konsultasi. Tapi jangan sebelum apa-apa dah dismiss benda ni dan kata kerajaan tak ada ruang untuk kawal selia kita.
kita akan kawal selia diri kita. Sebab kita tahu sejak beberapa tahun ini memang pengawal seliaan diri yang kononnya dibuat oleh syarikat-syarikat media sosial ni memang tak cukup. So sejauh mana kerajaan campur tangan, macam contoh Syaril kata tadi, sama ada private message sampai private message dan sebagainya, itu bakal dijawab dalam dalam proses konsultasi. Saya secara peribadi rasa bahawa kita kawal selia benda dalam public domain lah. Public domain maksudnya walaupun user generated, kita tak boleh kata sebab benda tu user generated dia tak perlu dikawal selia. Sebab sekarang ni news, berita banyaknya datang daripada user generated content. Dia akan quote dan dia akan tampal dan dia akan buat ulasan di sini. Dan itu dianggap sebagai berita sekarang ni. Kita tahu sebab we are in the business of it ourselves kan. Kita ini user generated content jugalah dalam KS dan dalam komen-komen kita. So kita kena juga bertanggungjawab dan sebagai content creator, dan platform, lagi-lagilah platform itu yang menyediakan platform yang di mana platform itu dipacu dengan algoritma yang kita tak tahu, yang kita tak faham. Saya rasa kalau kita tak hantar notis kepada mereka bahawa ada negara seperti Malaysia yang mahu kerajaan memainkan peranan pengawal seliaan, then I think it's going to be it's out of control now, but even more out of control in the future. Satu lagi benda yang perlu dalam proses perundingan, apakah katakan you tanggungjawab tapi apakah tempoh masa apabila diberitahu perlu menurunkan sesebuah posting? What is the time frame, right? Who is going to tell you? Siapa yang berhak untuk bagi tahu? Adakah kerajaan semata-mata atau sebadan bebas? Pada pendirian saya KJ, untuk mengelakkan overreach by government, kalau boleh some sort of neutral party, independent, Suruhanjaya bebas yang bukannya political, bukan parti political, dia boleh bagi arahan misalnya, dan berapa lama tempoh yang perlu mereka patuhi ataupun ada ruang untuk penyedia platform jawab balik dan sebagainya. Ini semua butiran lah. Tapi dia kena cepat lah cara. Sebab benda ni, saya selalu kata, kalau benda tu dah post, dah viral, dah terlewat dah. Sebab sangat susah untuk kita padamkan benda yang dah jadi perkara yang viral di ruang private lah, narrowcasting. So dia akan ambil benda tu, dia akan screenshot, dia akan hantar melalui WhatsApp ataupun private message. Bila dah dipadamkan posting asal, dah terlewat kan. So 5 minit pun terlewat, tapi lebih baik 5 minit daripada 5 jam. Kalau kita ambil analogi yang bodoh lah, VAR, dia akan buat di situ juga. Referee tak akan tunggu sampai esok hari lepas tu buat VAR. Dia akan buat di situ juga. So dia kena bertindak cepat. Dan saya percaya bahawa dengan ada teknologi dan usaha dan sumber dan sebagainya, tidak ada sebab bahawa satu benda yang tak betul ataupun yang scam tidak boleh diturunkan dengan pantas dan cepat. That's what we are asking for. Cuma saya sekali lagi nak ingatkan kepada kerajaan, kita setuju, at least saya setuju dengan usaha ini. Tetapi jangan ini juga menjadi Trojan horse kepada usaha untuk turunkan fair political comment. Ya, kita risau. Itu yang kita risau tu. Saya rasa kena sequence juga KJ. Start with benda yang kita semua boleh setuju. Just online scam, cyberbullying, child pornography, semua kita setuju. Kita ada list tu. Start with that. Itu kita semua ada list tu. Dan kita go on to next things, which is maybe seperti sedition. Tadi kita dah bincang sikit banyak sedition, race hate, inciting hatred, ataupun cuba menggalakkan kebencian terhadap mana-mana kaum ataupun agama. Itu lebih subjektif, tapi kita kena ada dan dah ada banyak kerja yang dibuat oleh content forum dan sebagainya. We can have some standards. Dan kalau kita nampak bahawa benda tu tak diturun, dan kerajaan kena ambil tindakan terhadap platform ni lah. Ya, sebab sekarang ni kita langsung tak ada apa-apa recourse ataupun senjata terhadap platform macam ni. Dan again lah, saya tak nak meletakkan perbincangan ini dalam konteks konflik peradaban, tetapi sekali lagi saya tak suka bila kita seolah-olah di lecture oleh syarikat-syarikat barat ini. Dan ini memang again lah, dia melahirkan perasaan anti-kolonialis saya. Di mana saya tak suka benda ni. You are saying don't touch us, we are fair, we know what we are doing, kita ni neutral. Come on lah, you're not. We all know you're not. Okay, kita break seketika dan kita kembali dengan segmen yang terakhir.
Selamat kembali ke segmen terakhir, episod 121. Keluar sekejap. Tadi kita bincang tentang AIC, yang mana antara penandatangan surat terbuka versi terkini kepada kerajaan ialah Amazon, yang menolak kerangka pelesenan tersebut. Tapi Amazon ni dia bukan hanya syarikat yang menulis surat ni, yang buat kerja-kerja yang mungkin dianggap sebagai media sosial, tetapi dia juga adalah penyedia cloud services. Bahasa Melayu apa? Perkhidmatan awan. Perkhidmatan awan. Amazon Web Services, sebuah syarikat Amazon.com Inc. mengumumkan pelaburan besar. Ini berita baik untuk pelaburan Malaysia, berjumlah 6.2 bilion US dollar bersamaan 29.2 bilion ringgit sehingga 2038 sebagai sebahagian daripada komitmen jangka panjang. Pelaburan ini mengiringi rantau AWS Asia Pacific Malaysia menyediakan pembangun, syarikat permulaan, usahawan dan perusahaan di Malaysia pilihan yang lebih besar untuk menjalankan aplikasi dan memberi perkhidmatan kepada pengguna akhir daripada pusat data AWS tempatan. So it's basically cloud services, data centers, dan dijangka menyumbang kira-kira 12.1 bilion US dollar kepada keluaran dalam negara kasar Malaysia, menyokong lebih 3,500 pekerjaan setara sepenuh masa setiap tahun sehingga 2038. So satu kejayaan besar KJ yang saya nak, ataupun pelaburan besar, tak nak cakap lagi kejayaan besar, pelaburan besar yang disahkan oleh Amazon ni. Saya nak ambil kesempatan just cakap sekejap lah, sebentar. Saya rasa KJ pun ada pandangan hal-hal ini, tentang hal data center ni. Yang saya dimaklumkan, mungkin KJ pun dah dengar, there's I think 60 to almost 70 data centers yang telah pun diumumkan ataupun dah diluluskan. Pembinaan mereka dia akan ambil masa sedikit. Data center ni yang menariknya bukan hanya Amazon, bukan hanya Microsoft dan syarikat-syarikat barat, tapi banyak juga syarikat China. Syarikat China yang sama ada dia datang sebagai syarikat China ataupun dia tukar bin dia KJ. Sebab perbezaan ataupun ketegangan ekonomi dunia sekarang ini antara Amerika Syarikat dan China, banyak servis dan perkhidmatan daripada Chinese companies ni yang tak boleh dieksport ataupun tak boleh digunakan, akan dikekang pembinaannya, penggunaannya, mendapat chip dan sebagainya daripada Amerika Syarikat. Untuk mengelak sanction tersebut, antara percubaan mereka ialah untuk tukar bin, letak syarikat itu di Malaysia, jadikan sebagai JV ataupun jadikan sebagai syarikat Malaysia dan bertapak di Malaysia, maka bolehlah akses kepada pasaran yang lebih luas. So ini antara perkembangan bagi mereka yang mungkin kurang mengikuti, di mana Malaysia dan Asia Tenggara kita sangat-sangat beruntung untuk satu tempoh yang singkat ini. Tak tahulah berapa lama tempoh ini. Boleh jadi 2 tahun, boleh jadi 5 tahun, boleh jadi 10 tahun, di mana there is a lot of companies from China who have to reallocate mereka punya servis dan juga mereka punya pelaburan, dan banyak syarikat Eropah yang bertapak di China yang sekali lagi perlu reallocate their resources and investment dollars kepada countries like Malaysia. Dan saya sempat berborak dengan seorang tokoh ekonomi di Singapura tempoh hari KJ, dan persoalannya adalah bagaimana negara macam Malaysia nak menggunakan kesempatan ini supaya dia tidak one off. Dan sebaliknya membolehkan tempoh singkat ini dijadikan sebagai pemacu kepada satu daya saing yang lebih kekal untuk jangka masa panjang. So not just reallocation and then finish, but we use this opportunity untuk bina modal insan kita, kemampuan indigenous kita, tempatan kita, supaya benda ni bila dah habis pun kita ada kekuatan yang masih lagi boleh menarik orang. So that's just quick reaction, bukan hanya pada Amazon but about data centers. Ya, betul lah. Saya selalu guna analogi ni bila nak bincang soal data center ataupun letupan penubuhan data center di Malaysia sekarang ni. Adakah penubuhan data center ni akan mengikut model kilang manufacturing pada tahun 1980-an? Apa maksudnya? Maksudnya, letupan industri yang bermula pada tahun 1980-an telah banyak menyumbang kepada pembangunan ekonomi, kewujudan syarikat-syarikat vendor,
termasuklah syarikat-syarikat tempatan yang juga terlibat dalam sektor perkilangan. Kita tak boleh tolak, itu kejayaan dia. Tapi dari satu sudut juga Syaril, kita kena terima hakikat bahawa nilai yang kita dapat daripada sektor perkilangan ini bukan semuanya dikekalkan di Malaysia. Banyak yang tak kekal. So contohnya kalau MNC dia buka kilang di Malaysia, ini 80-an 90-an, dia akan dapat pioneer status. Maksudnya 10 tahun dia tak bayar cukai. Dia mungkin akan dapat tanah dengan harga yang murah di zon zon bebas cukai ataupun di free trade zone dan sebagainya. Dia akan pulangkan keuntungan ke negara asal. Saya rasa jarang syarikat-syarikat ini senaraikan syarikat tempatan ataupun subsidiary tempatan Malaysia di Malaysia. Tak ada kot. Mungkin ada satu dua lah. Tapi kebanyakan daripada mereka dia tidak akan senaraikan bisnes Malaysia di Malaysia. Maksudnya keuntungan dia akan hantar balik ke di Amerika Syarikat, di Jepun ataupun mana-mana sahaja. Mungkin local incorporated je just to manage staff. Staff trading dan sebagainya lah sebagai syarat untuk berada di sini. Yang list their company saya rasa tidak, especially technology companies yang banyak berada di sini, saya rasa mungkin tak ada. Yang MNC lah yang list. They never list their subsidiary here, although they're making a lot of money here. Sure. Yeah, so dan mungkin pada waktu permulaan 80-an 90-an mereka banyak employ Malaysian sebab pada masa tu factory jobs dianggap sebagai lumayan. Tapi lama kelamaan banyak syarikat MNC ni dia dah tak employ Malaysian lagi dah. Dia employ foreign workers sebab Malaysian dah jadi terlalu mahal, kita punya expectation pun tinggi, kita tak nak kerja kilang. So at the end of the day, yes, kita tak nafikan bahawa sektor perkilangan dan juga industrialization ini, especially the boom of manufacturing telah banyak menyumbang kepada negara kita. Tapi dari segi value dia banyak keluar dan tidak kekal di sini. Saya tak nak data center ni jadi benda yang sama lah cara. You know what I mean, right? Yeah, absolutely. Mana dia tubuhkan data center kat sini, dia ambil sumber elektrisiti yang murah daripada kita, dia ambil lah token employment for the start, tapi akhirnya kita hanya menjadi tapak. Macam dulu kita hanya jadi kilang, kita sekarang ni hanya menjadi tapak. So aktiviti hiliran tu what comes from the data center ecosystem dan sebagainya mesti disambut sekali lah. Dan jangan kita mengulangi, bukan kesilapan sebab ada benda yang bagus, tapi mungkin kekurangan daripada manufacturing boom of 80s 90s. Absolutely. Saya rasa kerja betul, dan antara cara kita nak mengelak, kita kena gunakan masa ni untuk bina kekuatan kejuruteraan AI kita misalnya. Of course, because what are you going to use the AI power for? Correct. The servers yang ada tu. Takkan nak servis Singapore. Betul. Kita kena pastikan jurutera kita pandai, ada kemampuan yang memang saya rasa ada. But dengan pendedahan dan peluang, mereka boleh jadi satu kelompok yang menjadi antara cara mengelak daripada apa yang sejarah yang disebutkan tadi. Isu yang dibangkitkan oleh Syaril ni adalah satu segue yang saya rasa sangat-sangat cantik untuk kita bincang dua isu yang last. Isu berat juga, minta maaf kali ni episod KS banyak-banyak isu yang berat, tapi saya rasa bagus juga kadang-kadang kita cakap pasal isu polisi, isu dasar ni. Ini berkenaan dengan isu ni berbeza, dua isu yang berbeza, tetapi saya boleh rumuskan dua isu ni sebagai isu yang berkaitan dengan risiko reputasi, atau mungkin dalam dunia lobbying yang Syaril buat sekarang ni antara lain adalah reputational risk kepada sebuah negara. Sebab dalam bahasa mudah Syaril, Malaysia tengah best ni sekarang ni. Kita tengah best. Kenapa kita tengah best? Kita tengah best sebab kita menjadi perhatian dunia dengan apa yang berlaku, macam contoh saya sebutkan tadi, ketegangan China-US gaduh. So dia cari tempat yang best lah. Tempat yang best so dalam Malaysia. Kita tengah best. Dan best ini dia datang daripada sumber luaran, external factors, dan juga sumber dalaman. Credit where credit is due lah. Ada beberapa langkah yang dibuat oleh kerajaan dan sebagainya. Kerajaan sekarang dan kerajaan sebelum ini yang telah keluarkan daripada COVID, yang meletakkan Malaysia dalam keadaan yang best. So best ni maksudnya kita tengok pelaburan datang ke negara kita. Tetapi bukan hanya pelaburan, tetapi kita sudah menjadi sebuah destinasi, bukan hanya untuk pelaburan, tetapi dilihat sebagai sebuah destinasi untuk orang datang, bukan hanya membina data center, tetapi consider Malaysia as a base for their business. I'm sure you're seeing a lot of this. Yes. Ramai yang sedang mula kata,
pesaing kita lah yang saya rasa paling natural, walaupun mereka tidak anggap kita sebagai pesaing mereka, tapi kita anggap mereka sebagai pesaing kita, adalah jiran selatan kita lah, Singapura. Ya, dan ramai yang dah mula komplain sebab Singapura ni dah jadi terlalu mahal. Ya, kalau kita tengok dari segi harga hartanah, harga sara hidup, cost of living dan sebagainya, sangat-sangat dah mula rasa unaffordable. Saya ada kawan daripada sekolah. Dia boleh dikatakan sebagai seorang yang berada lah, seorang yang manage family office dia, banyak duit lah. Dan selama ini dia duduk di Singapura, kahwin, 3 orang anak. Bulan lepas dia move to Malaysia. Dia dah pindah ke Malaysia, bawa anak dia, bawa family dia, isteri dia semua. Dan dia sekarang ni berpengkalan di Malaysia dan dia meninggalkan Singapura. Dan dah banyak kita dengar minat orang datang ke KL. Saya ada seorang kawan Singaporean. Ini lagi dahsyat, dia Singaporean. Saya sekawan KJ tu, is he Singaporean atau Malaysian? Dia Australian, tapi dia dah lama duduk Singapura. Dulu dia PR Singapura. Yang saya nak sebut ni memang lahir di Singapura, duduk di Singapura. Sekarang ni belum lagi pindah ke Malaysia, tetapi dia dah kata saya nak jadikan Malaysia sebagai pangkalan VC saya, VC venture capital saya. Walaupun I'm Singaporean, I want to spend 3 days every week dekat Malaysia. So even dalam dunia pelaburan swasta pun dah ada macam tu. Sebab kalau dari segi lifestyle ni ataupun gaya hidup ni, dari segi restoran, dari segi tempat hiburan dan sebagainya. Orang ni suka main golf. Golf kat sini lagi murah daripada Singapura. Paddle, pickle, benda-benda T1 ni lah yang Syaril buat ni, semua boleh didapati dengan bergaya dan mudah. Sebab ramai yang datang tengok pickle court, paddle court, nak dapat planning permission dekat Singapura tu betapa susah. Betul. Dan dia sangat kagum lah. So whether we realize it or not, mungkin by accident, KL has become the place. So datang kepada isu reputational risk atau risiko reputasi ni yang saya nak sebut. Ada beberapa benda yang menanggung risiko reputasi yang lebih besar daripada benda-benda lain yang mewakili negara tersebut. Antara benda yang menanggung risiko reputasi yang besar ni, Syaril, adalah pertamanya your capital city. Sebab segala-gala banyak benda tertumpu kepada ibu kota negara. Ya. Dan yang kedua adalah benda yang menjadi the first point of contact between you and that particular country. So dalam kes ini saya nak bincang Kuala Lumpur, dan yang kedua adalah Malaysia Airlines ataupun syarikat penerbangan Malaysia. Dua-duanya telah pun masuk berita for the wrong reasons lah. Sejak mungkin seminggu yang lepas ini. Dan jika kita tak jaga reputational risk dua perkara ni, your capital city dan juga the window to the world, iaitu your airline, your airports dan sebagainya, maka ia akan memberi kesan yang disproportionate ataupun yang luar biasa kepada risiko reputasi yang dah cantik dah. Sebab Malaysia tengah cantik sekarang ni. Kuala Lumpur ni, Syaril, saya pertamanya kita bersimpati dengan apa yang pun telah berlaku baru-baru ini, di mana Puan Wijaya Lechumi daripada India, sebuah pelancong daripada India, pada 23 hari bulan Ogos terjatuh dalam sebuah lubang benam ataupun sinkhole di Jalan Masjid India, dan beliau telah hilang sampailah ke hari ni, ya, sampai hari rakaman hari ni 31 hari bulan Ogos belum lagi ditemui. Dan satu operasi besar telah pun diadakan, operasi menyelamat yang telah pun melibatkan Jabatan Bomba di BKL dan macam-macam agensi lah yang telah turun ke kawasan di bawah tanah itu untuk meluaskan pencarian, untuk cuba jumpa ataupun cuba menemui lokasi di mana Cik Wijaya Lechumi berada. Syaril, bila benda ni berlaku, saya tak nak lah kata ada Schadenfreude dan sebagainya. Tetapi saya selalu bila benda yang buruk berlaku di Malaysia ni,
Saya selalu suka tengok kepada liputan media Singapura. Kenapa KJ buat macam tu? Sebab KJ tahu apa yang KJ akan jumpa. Why do you look for something that piss you Sebab off? saya ni kompetitif. Ya, dan kalau diberi peluang ditakdirkan satu hari nanti saya jadi ketua kerajaan Malaysia, memang saya nak bersaing dengan this is my rival lah. Kalau kita Nadal ni Federer kita lah. Dan saya nak cuba win-win dalam, because I think we cannot live without each other. Tetapi dalam perkara-perkara tertentu kita bersaing. Dan saya tahu apa yang saya akan jumpa. So bila sinkhole ni berlaku, top story Straits Times Singapore, top story Channel News Asia, sinkhole di Malaysia. Bukan saja top story, dia ada ulasan. Why is this happening? Is KL safe? Dan dia adalah, adakah benda ni boleh berlaku di Singapore? Of course tidak. So benda tu, that's the reputational risk. Bukan saya kata Singapore suka tengok apa yang berlaku di sini, tetapi itu memang DNA dia. Saya rasa Singaporean suka. Sharp elbows. Kenapa dia jadi top story kat KJ selain daripada mungkin apa yang KJ cuba hint ni? Ialah rakyat Singapura ni, mungkin bukan kawan-kawan kita, tak tahulah, tapi banyak rakyat Singapura ni suka tengok cerita dalam Malaysia yang membuatkan Malaysia ni bunyi macam dunia ketiga. Ya, bila soal jenayah di Johor ke, soal benda-benda macam ni yang macam KJ kata memberi kesan pada reputasi, it becomes something that they like to consume. They enjoy it. Yes, tetapi saya tidak tolak kemungkinan yang lebih strategik, sebab kita kaitkan dengan first point tadi, di mana Malaysia sekarang ni dilihat sebagai best. Ramai yang dah mula anggap Malaysia ni sebagai pesaing tempat untuk melakukan perniagaan berbanding dengan Singapura yang sangat mahal. Jadi bila isu ni timbul, dia akan highlight lah benda ni. Sure. Bahawa okay, Malaysia might look nice, but actually it's still a third world country with sinkholes. Itu pointnya lah. Yeah. Saya faham apa yang KJ katakan. Just to finish up this particular Singapore point, pada pandangan saya, dan saya rasa KJ pun nampak perkara ni, akan sentiasa ada satu segmen dalam masyarakat dan juga kepimpinan mungkin Singapura yang akan tengok Malaysia dengan sinis lah. Kita harap kita dapat jumpa mereka yang lebih mahu bekerjasama, SEZ dan sebagainya. But I think there's always a section in Singapore leadership class they will always see Malaysia as a rival. Saya pun dengar SEZ ni pun ada usaha untuk tak semua yang perlahankan juga, sebab dia anggap bahawa maybe it benefits Malaysia more. Especially SFZ KJ, the financial zone. I think SEZ ni dia orang boleh nampak boleh win-win. Bila SFZ ni, Singapura ni pada pandangan saya, jangan sentuh beberapa perkara. Jangan sentuh port dia, jangan sentuh Changi sebagai the hub for airports, dan jangan sentuh the financial zone ataupun the financial hub. Sebab ni dianggap existential untuk mereka. Kalau mereka tak ada tiga benda ni, what do they have? Right? So boleh nampak lah rational dia. So coming back to it, saya tak nak ceritalah tentang sebab ramai yang minta kita bincang tentang Kuala Lumpur ini dibina atas formasi batu kapur dan sebagainya. Sejak kebelakangan ini, semua di media sosial ni adalah ahli geologi yang bertauliah. Saya tak nak menyumbang kepada perbincangan tersebut. Itu lebih kita serah kepada ahli geologi yang betul-betul bertauliah untuk membincangkan bukannya Wikipedia Warriors. Bukan Wikipedia Warriors. Malaysia ni banyak Wikipedia Warriors. Berapa persen Kuala Lumpur dibina atas batu kapur ataupun limestone ataupun tidak. Sebab dah memang ada laporan, dan kita boleh letak di show notes kita beberapa laporan ataupun satu laporan yang telah pun ditulis beberapa tahun yang lepas tentang probability sinkhole di Kuala Lumpur. Dibuat satu map. Cuma saya nak sebut bahawa bila benda macam ni berlaku, dia bukan hanya soal search and rescue, dia bukan hanya soal tempatan, tetapi dia ada outsized impact dalam keadaan yang saya sebutkan tadi lah, di mana Malaysia tengah jadi best ni, dan pesaing kita akan cuba dengan sengaja dan tak sengaja juga akan cuba menggunakan benda ni untuk mengatakan bahawa actually they're not that great, so we have to be very careful. Saya tengok kenyataan yang dibuat oleh Datuk Maimunah, Datuk Bandar Kuala Lumpur yang baru. Ini menjadi cabaran pertama kepada beliau. Dan I thought her statement was fair. Dia kata bahawa Kuala Lumpur ini masih lagi selamat dan tidak ada apa-apa kajian ataupun bukti yang menyatakan ia tidak selamat. Cuma optically unfortunate bagi dia lah, sebab sehari selepas dibuat kenyataan tersebut, another sinkhole happened in Masjid India. So saya rasa sangat penting untuk jabatan dan juga task force yang ditubuhkan. Kita boleh sinis tentang task force, but
honestly, as somebody who's been a minister, what do you do in cases like this? You have to have a task force lah. Takkan you nak cakap aja. So task force untuk membuat kajian yang mendalam tentang keselamatan tanah di bawah Kuala Lumpur dan mendidik masyarakat tentang kawasan mana yang selamat ataupun memaklumkan kepada masyarakat tentang usaha kajian yang bakal dibuat dan saya percaya perlu dibuat menggunakan teknologi yang terkini tentang keadaan tanah di Kuala Lumpur sekarang. Because I think if we are going to position Malaysia as the next big thing, dan kalau kita nak posisikan Kuala Lumpur sebagai the emerging mega city of Asia, then I think benda basic macam ni kita kena pastikan adalah sesuatu yang dilaksanakan. Sebab orang akan buat analogi, Syaril, sebab kita tengok bulan lepas Indonesia dah pindah kepada ibu negara yang baru. So antara komen yang saya tengok dalam media sosial daripada pakar geologis overnight ni, dia kata Kuala Lumpur is sinking like Jakarta sinking, tanpa apa-apa evidence dan sebagainya. Anything else to add on that? No, not on the sinkhole. KJ, kita nak bincang juga contoh ataupun isu kedua yang dalam kelompok ataupun keluarga perbincangan yang sama soal risiko reputasi. Satu ialah KL, second is our airline, right? Ya, yang kedua adalah Malaysia Airlines yang telah pun, saya baru ni di Singapura, Syaril, di negara pesaing kita sentiasa di sana juga untuk belajar. Love-hate relationship. Love-hate relationship. Dan saya tak pasti Syaril telah pun melalui apa-apa gangguan kepada penerbangan ataupun tidak baru-baru ni. Saya pun pergi ke Singapura, tapi saya tidak menaiki MAS. Syaril ada private jet? Saya tidak ada private jet. Saya mengambil airline yang lain. Jadi tak ni. Tetapi nak bincang juga nanti tentang lapangan terbang lah. Sebab gangguan saya adalah di KLIA. Okay, queue dekat KLIA itu sangat panjang. Tapi tak apa, let's talk about. Itu kemudian kita bincang dulu tentang syarikat penerbangan Malaysia Airlines. So baru-baru ni Malaysia Airlines telah pun berdepan dengan beberapa berita yang tak berapa bagus lah, tak best. Sebab ada banyak penerbangan ataupun flights. Esok je saya akan pergi ke Eropah dan melalui Doha, dan penerbangan naik saya naik MAS. Okay. So flight saya daripada Singapura hari tu delay 1 jam. Ada beberapa kes di mana flight terus dibatalkan. Dan ini sangat boleh saya katakan bahawa sangat unfortunate, sebab pada tahun lepas 2023 syarikat parent company MAG telah melaporkan net profit buat kali pertama 766 juta ringgit Malaysia. Setelah beberapa tahun MAG iaitu syarikat induk kepada syarikat penerbangan Malaysia melaporkan loss, dan tahun lepas juga telah tahun kedua operating profit. Maksudnya bukan hanya bottom line, tetapi operating profit pun operating level pun dia ada profit. Tetapi terjejas sebab baru-baru ini seperti mana yang saya sebutkan tadi, akan ada telah pun ada gangguan, dan ketua pegawai eksekutif ataupun ketua Group Managing Director MAG Datuk Kapten Izham Ismail telah sebut bahawa akan ada potongan cut frekuensi kekerapan flight terutamanya kepada 13 destinasi antarabangsa sampailah ke hujung tahun, dan ini akan melibatkan ribuan puluhan ribu kalau tak silap saya penumpang yang terkesan daripada isu tersebut. Of course isu ni Syaril akan memberi kesan yang buruk kepada Malaysia Airlines yang terpaksa menanggung legasi yang lama seperti MH370, MH17, dan apabila reputasi dia dah mula dipulihkan dengan settlement kepada masalah kewangan yang telah berjaya dilaksanakan, dengan keuntungan pertama yang telah pun dicatat pada tahun lepas, ditimpa pula dengan satu lagi chapter ataupun satu lagi bab masalah yang datang. Tapi saya dah cuba research benda ni sebab saya nak berlaku adil kepada Malaysia Airlines. Apa pun, macam saya katalah, syarikat penerbangan sebuah negara itu adalah tingkap kepada negara tersebut. Itu adalah first point of contact
Walaupun orang itu tak datang ke Malaysia, mungkin dia akan ambil syarikat penerbangan itu daripada pergi ke tempat lain Dia tak perlu datang ke Malaysia pun. Ramai yang daripada Australia dia akan ambil Malaysian Airlines untuk pergi ke London sebagai contoh. Dan syarikat penerbangan itu akan menjadi refleksi kepada negara kita. Masalahnya Syaril adalah bahawa Malaysia Airlines unfortunately menjadi mangsa kepada keadaan dunia, mangsa kepada legacy, dan mungkin mangsa kepada keputusan yang tidak disengajakan. 3 perkara inilah yang saya rasa perlu kita jawab. Dan tindakan yang diambil oleh Malaysia Airlines untuk mengurangkan frekuensi, kekerapan flights mereka, sebenarnya saya tak blame sebab ini adalah untuk menjaga keselamatan. The core of the problem is that sebenarnya kita berdepan dengan masalah dari segi supply chain, masalah dari segi masalah engine kita, dan masalah dari segi masalah aging fleet kita ataupun kapal terbang kita yang dah tua, dah uzur, yang bila dah uzur ni dia memerlukan maintenance yang lebih kerap, dan juga masalah dari segi kekurangan manpower ataupun kekurangan jurutera yang bertauliah untuk menjadi aircraft engineer ni. Syaril, you know that now kalau tak silap saya 8 daripada kapal fleet Malaysia Airlines telah pun grounded, tak boleh terbang, antaranya sebab masalah engine, masalah engineering dan sebagainya. Jadi 5 daripada Boeing 738 kita, bukan Max tapi 738, 2 daripada A330 kita dan juga 1 daripada A350 kita grounded. Dan ada yang kata okay, global problem sebab supply chain, OEM tak boleh nak hantar alat ganti untuk kita replace parts, ataupun engine kita yang terpaksa kita overhaul tak dihantar balik oleh Pratt Whitney, tak dihantar balik oleh syarikat CFM dan sebagainya. Tetapi itu juga melibatkan syarikat penerbangan yang lain yang tidak mengalami masalah seperti Malaysia Airlines. But the problem is, Syaril, we don't have as many planes as the other companies. Malaysia Airlines was not given the capacity that it wanted satu ketika dahulu oleh parent dia, dan kita terpaksa bergantung kepada fleet yang tidak optimum dari segi size, fleet yang tak optimum dari segi usia dia. Dan bila benda ni berlaku, bukan hanya disebabkan oleh aging fleet, tetapi oleh sebab supply chain. Banyak OEM ni dia tak ada parts. Banyak parts, raw material tu datang contoh daripada Ukraine yang terganggu dengan perang dan sebagainya. Dan waiting time untuk mendapatkan alat ganti terkesan. Waiting time untuk kita dapat kapal-kapal yang baru yang kita dah order pun tidak sampai dengan seperti mana yang dijadualkan. Oleh yang demikian, itu telah menyebabkan kapasiti kita sangat terkesan. Dan bila kapasiti kita sangat terkesan, saya bagi contoh aircraft on ground cases, number of cases pada tahun 2023, average 4 per month. This year, Syaril, average 21 per month. That's an increase of about 130%. Aircraft on ground because of these issues lah. Dan itu saya belum sentuh lagi berkenaan dengan manpower yang saya nak sebut selepas ini. Tapi what are your thoughts, Syaril, on this problem? Mungkin ini harga yang kita sekarang bayar untuk mempercepat pemulihan kewangan. Antara faktor yang perlu kita sentuh, KJ. Bila kita cakap sebuah syarikat tu untung, perlu tengok sebab apa dia untung. Dan saya tak menidakkan bahawa disebabkan pengurusan yang lebih baik dan sebagainya, tapi mungkin antara lain macam KJ sentuh dari segi kekuatan kejuruteraan, dari segi fleet size dan sebagainya, maybe that contributed. Similarly dengan syarikat-syarikat GLC yang lain, always have to see, jangan hanya tengok pada headline. Dan mungkin ini antara perkara yang kita belajar dalam hal Malaysia Airlines ni, dan saya setuju segala yang KJ katakan bahawa ini adalah tingkap kepada reputasi Malaysia. Maka MAS ni ataupun Malaysia Airlines ni sangat-sangat penting kedudukan reputasi dia. Cuma ini point KJ awal tadi, legacy. This company ataupun Malaysia Airlines has had problems sekian lama lah. Sebelum MH370, 17, it's just unfortunate, dogged by so many problems. Dan mungkin KJ akan sentuh soal keputusan parent dia, iaitu Khazanah, untuk buat sesuatu keputusan yang mungkin menyumbang secara tak sengaja kepada kekurangan tenaga jurutera.
But I think we have to also credit ataupun acknowledge berapa banyak support yang telah diberikan oleh Khazanah selama bertahun-tahun ini untuk cover MAS. Throughout different administrations, throughout different management, they've had to carry this asset and this company. Even when it's not commercially the best thing for them, tetapi ini adalah legacy dan juga soal aset strategik dan reputasi negara. So that's why. Ya, tidak dinafikan bahawa selama ini memang ada sokongan yang padu daripada kerajaan, daripada parentnya Khazanah, sebab bukan nak kata Malaysia Airlines is too big to fail, tetapi it's too important to fail. Ada negara yang mengambil falsafah bahawa dia tak perlu ada syarikat penerbangan nasional. But once you have it, you got to defend it. I think that's the difference. Well, I mean, there are some countries that have sold it off. Actually, it's a flag carrier nominally, tetapi tidak lagi dimiliki oleh negara tersebut. Saya secara peribadi pun terbuka untuk that kind of arrangement. But you know, I think public consciousness kat Malaysia ni tidak membenarkan kita menjual flag carrier kita ataupun tidak ada flag carrier kita lah. At least now. Yes, I think having a flag carrier must have, tapi ownership tu let's see. One day. Well, let's see. But anyway, that's a different question. So bila ada flag carrier ni, it's too important to fail. Maksudnya at any cost lah. At any cost. Then itu pun menjadi guiding principle ataupun falsafah yang memandu keputusan Khazanah dan kerajaan selama ini. Kita telah bail out, kita telah selamatkan, kita telah tukar, change management turnaround banyak kali. Sebab macam saya katalah, ini adalah symbol. This is our window to the world lah. This is us. One of the things that defines us to the world. Cuma masalah dia sekarang adalah bila kita berdepan sekali lagi dengan masalah, what can be done? So of course Malaysia Airlines dia ada perancangan untuk mitigation strategy long term. Dia nak melihat kepada supply chain, dia nak pelbagaikan MRO yang boleh servis kapal terbang mereka. Mereka akan cuba, of course, this fleet migration daripada kapal terbang yang lama kepada kapal terbang yang baru, A330, 900 Neo dan juga 737-8 Max dan sebagainya sedang berlaku walaupun ada delay. So kita tahu there's a long term transition to better days. Cuma turbulence tu masih lagi ada. Dan satu perkara yang saya nak sebut adalah berkenaan dengan unintended consequences, sebab Syaril bangkitkan tadi berkenaan dengan sokongan yang diberi oleh Khazanah kepada Malaysia Airlines. Tetapi ini kita tak salahkan, tetapi mungkin benda yang unintended, sebab dan mungkin pendengar dan penonton juga akan lebih memahami moving parts yang ada kepada sebuah ekonomi. So beberapa tahun lepas kita identify MRO, maintenance repair, sebagai satu sektor yang lumayan dalam bidang kejuruteraan aviation. So kita cuba kejarlah supaya syarikat-syarikat yang repair kapal terbang ini untuk menubuhkan ataupun untuk berpengkalan di Malaysia. So antaranya adalah of course syarikat-syarikat yang kita attract supaya mereka datang ke sini adalah SIAEC, iaitu syarikat MRO Singapura. Singapore Airlines punya syarikat MRO. Jadi Khazanah telah memberi konsesi untuk mereka operate daripada 2 hangar di Subang. So bila benda tu berlaku, bukan hanya keputusan itulah, sebab saingan MRO ni bukan hanya daripada satu syarikat tetapi daripada pelbagai syarikat, maka unintended consequence adalah kehilangan license aircraft engineer daripada Malaysia Airlines ni, MAG. Sebab bila ada competition, dia akan poach talent kita. Kita tak nak salahkan siapa-siapa lah, tapi ini unintended consequence. Bila kita identify dalam pemikiran silo bahawa MRO ni bagus, kita kena attract syarikat-syarikat MRO untuk tubuhkan syarikat mereka di Malaysia, repair kapal terbang di Malaysia. Tetapi pool talent tu adalah pool talent yang sama. Sebab untuk kita melahirkan lebih ramai lagi licensed aircraft engineer, dia bukan overnight. Dia akan ambil masa yang lama. So bila syarikat macam SIA datang, of course what do you think is going to happen? Dia akan tawarkan gaji yang lagi tinggi. Sebab dia punya pendapatan dalam dalam Singapore dollar. So of course dia boleh menawarkan gaji yang lagi tinggi, dan akibat daripada itu saya rasa lebih daripada 70 jurutera daripada MAG, Malaysia Airlines Group, yang dulunya membuat kerja maintenance in-house ni,
telah pun letak jawatan ataupun serve notice mereka. Dan ini telah banyak memberi kesan kepada Malaysia Airlines, banyak benda yang dia tak boleh buat in-house, dan sekarang ni dia terpaksa buat outsourcing lah, dan akan menimbulkan kos yang tinggi. Sebab bila buat in-house lagi murah, bila buat outsourcing akan ada kos yang lebih tinggi. So Syaril, I mean, maybe nak comment sikit tentang unintended consequence ni. I mean, this is the way the economy works. Tetapi bila kita ada strategic objective nak bandingkan dengan financial concerns, FDI, this is what happens sometimes. Yeah, I think it's like all things, like banyak perkara dalam hal pengurusan syarikat dan corporate is about balancing, and kita mungkin mereka yang buat keputusan ni mungkin ada rational dia yang padu, yang jitu. Tapi bila datang ke kesan seperti ini, kita kena tengok balik apa yang boleh dibuat dan kita bagi masa. Saya rasa perlu mungkin bagi pujian sikit kepada Kementerian Pengangkutan dan juga pihak berkuasa penerbangan awam Malaysia CAAM yang kita baca menjalankan audit terhadap Malaysia Airlines Group MAG untuk siasat punca kelewatan, pembatalan dan isu operasi baru-baru ini. Dan saya dapat tahulah bahawa tak ada kompromi daripada pihak CAAM ini, kerana memang prestasi Malaysia Airlines bukan soal keselamatan, insyaAllah bukan soal keselamatan, tapi soal punctuality lah, untuk tepat masa dan sebagainya. Saya dimaklumkan on time performance untuk MH sekarang ni bawah 60%. So similar to your points about grounded aircraft and stuff, right? So the punctuality point is the key here. So saya rasa kita pun ada platform KJ. Kita tak nak menakutkan orang soal keselamatan. InsyaAllah sepaham kita selamat. Tetapi kenapa selamat? Kerana bila ada apa-apa risiko, they ground the aircraft. Well, saya nak puji MAS Captain Dato' Izham sebab saya rasa he took a hit. Dia terpaksa buat keputusan sama ada nak operate pada kadar dan kekerapan yang sama dan kompromi keselamatan, ataupun take the hit, exactly, and say, look, you know, kita kena ground, kita kena cut frekuensi, kita kena potong kekerapan sebab keselamatan segala-galanya. I think he made the right decision there. Of course, you know, walaupun ini akan memberi kesan kepada bottom line, dan saya rasa Malaysia Airlines projected to make a profit for the second year, tetapi dengan ini saya rasa possibly not. Possibly a loss. Possibly a loss. Ada mitigating factor sekarang ni disebabkan mata wang kita meningkat dan juga harga minyak naik, ni turun. So ada sedikit mitigating factor mungkin yang membantu, yang boleh membantu, tapi dari segi operation I think is tough for them now. It's less revenues lah. So I think Malaysia Airlines did the right thing, walaupun ada short term reputational impact. Tapi long term I think, so kita balik kepada risiko reputasi, I think long term is good. Cuma Syaril, on CAAM and Anthony Loke, saya nak cakap satu benda lah. Saya rasa okay, audit tu tak apalah ya, kita rasa memang itu perlu dibuat dan itu memang pun tugas CAAM. Tetapi ada satu benda yang saya tak berapa suka adalah CAAM telah buat keputusan melalui yang diumumkan oleh Menteri Pengangkutan Loke Anthony, bahawa Air Operator Certificate. Air Operator Certificate ni adalah sijil yang dikeluarkan kepada mana-mana syarikat penerbangan. Tempoh validity, tempoh sahnya AOC kepada MAS dulu 3 tahun, sekarang ni 1 tahun. Okay. Saya rasa ni overreaction. Ya. Sebab saya rasa tidaklah sampai tahap di mana Air Operating Certificate Validity ni, basically apa message yang you hantar kepada pasaran ni adalah even the regulator tak trust Malaysia Airlines. But doesn't it look good also KJ bahawa walaupun it's a Malaysian company tapi regulators are strict? No, I think you have to balance, because I think the audit can be strict, tetapi bila buat keputusan yang besar macam ni, dia akan hantar isyarat yang okay, you nak hantar isyarat bahawa we are safety first, regulators are strict and all that. That could have been done through a more tighter audit process rather than coming straight away with this 3-1. Because 3-1 ini akan memberi kesan kepada Malaysia Airlines yang berterusan, yang selain daripada the present problems they face. Because customers are going to start thinking, you know, oh, this airline has 1 year validity period. So they're going to start thinking, am I going to buy a ticket for next year? And you know that 27% of Malaysia Airlines revenue comes from
code share partners. Hmm. So code share partners akan fikir 2 kali juga. Qatar dia kan fikir 2-3 kali juga. Their own regulator don't trust them. So I think there could have been a more softer, bukan nak kata tak strict, tetapi dari segi optik untuk dunia luar, sesuatu yang tidak mengejutkan sangat. You know, again, this comes to the balance. Sama ada the audit process could have been tightened, tetapi dikekalkan 3 tahun, mungkin dengan ada review every year, rather than saying validity period down to 1 year. Right. Sebab saya risau dengan keputusan yang dibuat oleh CAM ini, ia akan menggandakan masalah Malaysia Airlines. Dah lah ditimpa masalah supply chain, dah lah ditimpa dengan masalah engine, dah lah ditimpa dengan masalah manpower, tiba-tiba ditimpa dengan masalah keyakinan, krisis keyakinan di kalangan customers dan juga di kalangan partners mereka. I mean, it's a judgment call. But Yeah, I was going to say, it's a judgment call. That's my view lah. Yeah. If I was sitting minister, I wouldn't have done that. I think that's a fair push. Yeah. But I also like the politics sekarang ni, and kepimpinan, not just politics. Kepimpinan, you need to be seen to be doing something kan. So maybe this is one way Anthony Loke wants to be seen to be doing That's something. the problem, Syaril. I mean, kalau kita hanya performative saja dan kita tak habis fikir soal implikasi kerja kita dan juga keputusan kita. I guess maybe they hope that the market can see, alah, confirm dia akan renew, bukan? Takkanlah Malaysia takkan renew Malaysia Airlines kan. So maybe that's the judgment call lah. Maybe, That basically we send the strong signal, Yep. but people know that it will be renewed. Yeah, but kita harap yang terbaik untuk syarikat penerbangan Malaysia. Always our first choice. Yes, I fly as much as I can, Always walaupun kadang-kadang mahal sikit. Always our first choice, dan kita harap bahawa segala langkah-langkah mitigasi ini dapat dilaksanakan dengan baik. Dan saya difahamkan ada sedikit masalah dengan customer refund dan sebagainya. Apparently that's all being sorted out. You know, I mean, you know, on that, do better, Malaysia Airlines, Yes. and we hope that you do better also. I hope my flight doesn't get delayed tomorrow. Okay, all the best dalam perjalanan anda ke mana saja anda pergi. Dan sekali lagi kami di KS ingin mengucapkan selamat Hari Kebangsaan, selamat Hari Merdeka Selamat kepada Hari Merdeka. semua penonton dan pendengar setia Keluar Sekejap.